الحمد لله القائل يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فيا ايها المسلمون اتقوا الله Awasi kum waiya yabtulallahi, fadzal muttaqun. Kalau Allah Taala, ya ayah الذين آمنوا تقو الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian Pada hari yang penuh keberkatan ini, marilah kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menunaikan segala perintahnya dan meninggalkan segala bentuk kemungkaran dan maksiat. Bersempena dengan sambutan Hari Guru yang diraihkan pada 16 Mei setiap tahun, mimbar masjid turut mengambil kesempatan membicarakan khutbah yang bertajuk Guru Berkualiti Melahirkan Generasi Rabbani. Hadirin yang dibuliakan, menurut tafsir pimpinan Ar-Rahman, Rabbani bermaksud menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu dan amal yang sempurna. Justru generasi Rabbani ialah merupakan dan ilah masyarakat dan murid-murid yang dididik pada hari ini dengan ilmu fardu ain yang berasaskan akidah syariat dan akhlak yang dapat menyelamatkan daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala hasil dari didikan seorang guru yang mengamalkan ilmu yang disampaikan dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menggambarkan masyarakat rabani melalui firman-Nya dalam surah Ali Imran ayat yang ke-79 ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Dan tidaklah sepatutnya bagi seorang manusia, Yang Allah berikan kepadanya kitab hikmah iaitu kebijaksanaan dan kenabian lalu dia berkata kepada manusia hendaklah kamu menjadi penyembah-penyembahku selain Allah akan tetapi hendaklah dia berkata hendaklah kamu menjadi orang-orang yang rabbani iaitu orang yang hanya menyembah Allah dengan ilmu dan amal yang sempurna kerana kamu selalu mengajarkan isi kitab Allah dan disebabkan kamu sentiasa mempelajarinya, kaum Muslimin yang dirahmati Allah sekalian. guru insani boleh diterjemahkan sebagai satu usaha membangkitkan ruh dan jiwa guru ke arah mempertabatkan profesion keguruan berasaskan falsafah pendidikan guru. Ia juga memfokuskan kesediaan para guru menunggong mendukung aspirasi falsafah pendidikan guru dengan memberikan penekanan kepada jati diri dan kenegaraan roh dan jiwa guru serta pengetahuan dan kemahiran. Justru Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan satu kedudukan ataupun martabat yang tinggi kepada para guru yang telah dikurniakan ilmu pengetahuan sebagaimana dinyatakan dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mujahid Al-Mujadalah ayat yang ke-11 pada permulaan khutbah yang bermaksud Allah akan meninggikan orang-orang yang beriman dalam kalangan kamu dan orang-orang yang diberikan ilmu pengetahuan beberapa darjat dan Allah mahu Allah dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Guru merupakan pekerjaan yang mulia. Peranan guru yang mengolah tingkah laku manusia dianggap sebaik-baik kejadian. Haruslah mematuhi etika profesion keguruan yang telah digariskan. Menurut Imam Al-Ghazali rahimahullah sifat idealistik terhadap profesion keguruan termasuklah beriman, berilmu, beramal dan mendidik. Seorang guru merupakan insan profesional yang bertanggungjawab mendidik dan mengajar anak-anak didik dengan, dengan pengalaman dan pengetahuan yang dimiliki. Sama ada secara formal maupun secara tidak formal, maka dengan peranan yang sangat mulia ini, anak bangsa hari ini atau generasi akan datang boleh dibentuk menjadi sebuah masyarakat madani yang menepati acuan Islam. Dalam hal ini Luqman Al-Hakim pernah berpesan kepada anaknya, "Wahai anakku, duduklah bersama para ulama dan dampingilah mereka karena Allah Subhanahu wa ta'ala akan menghidupkan setiap hati dengan cahaya kebijaksanaan sebagaimana Allah menghidupkan muka bumi dengan hujan yang lebat turun dari langit." Justru dengan sifat insani pada insani para guru maka anak-anak sepertinya mendampingi maka anak-anak sepatutnya mendampingi mereka agar dapat dibentuk dengan ilmu pengetahuan dan kebijaksanaan dan menjadi manusia yang bersifat hamba kepada Allah Subhanahu wa taala hadis dari Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innallaha wa malaikatahu wa ahli as-samawati wal ardi hatta namlata fil hatta namlata fi juhriha wa hatta al hutana la yusalluna la yusalluna ala muallimin nas al khair sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala para malaikatnya dan seluruh penghuni langit dan bumi termasuk semut di dalam sarangnya dan ikan di laut sentiasa mendoakan ke atas guru yaitu yang mengajar manusia kepada kebaikan hadis wa imam tirmizi Kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, Islam telah menggariskan secara jelas kaedah yang boleh menyelamatkan umat manusia. Dengan merujuk surah Luqman ayat 13 hingga 19, kita akan memperolehi garis panduan yang jelas untuk membina generasi baharu yang bersifat rabbani. Antaranya Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Luqman ayat 13, "Wa idz qala Luqmanu libnihi, وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ dan ingatlah ketika Luqman berkata kepada anaknya di waktu dia memberi pelajaran kepadanya wahai anakku janganlah engkau mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu yang lain sesungguhnya perbuatan mempersekutukan Allah adalah satu kezaliman yang amat besar Inilah asas kepada pembentukan watak perilaku manusia yang sejati. Tidak ada kemusnahan yang paling besar melainkan dengan melakukan perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Justru generasi yang diharapkan ialah generasi yang selamat akidahnya, mendirikan salat serta meninggalkan segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jumaat yang dimuliakan, warga guru yang beriman beramal dan juga sebagai penyelamat ummah hendaklah bersifat dengan sifat-sifat berikut. Yang pertama, bersifat zuhud yang bermaksud tidak memikirkan soal penghormatan dan balasan atau habuan kebendaan, tetapi sebaliknya ikhlas mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, tazkiyatun nafs iaitu mempunyai jiwa yang bersih dan murni, bersih dengan segala, bersih daripada segala bentuk penyelewengan akidah syariat dan akhlak serta adat mempunyai kepribadian yang tinggi tidak angkuh riak wujub dan segala bentuk sifat yang mazmumah yang tercela yang ketiga mempunyai kehebatan dan kehormatan ini bermaksud mempunyai sifat rendah diri mampu bergaul dan menaungi murid serta mempunyai sifat keibu, keibu bapaan yang penyayang keempat kompeten iaitu mempunyai kecekapan guru yang kompeten adalah tunjang utama dalam untuk ke, mencapai pencapaian akademik murid. Jadi ilmu fardu ain itu ialah akidah, syariah dan akhlak sebagai teras dan keutamaan kerana ia dapat menyelamatkan dirinya dan anak didiknya daripada api neraka. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mengakhiri khutbah pada kali ini, sama-samalah kita meng, mengambil pengajaran dan ibrah seperti berikut. Yang pertama, umat Islam adalah yakin bahawa ilmu yang bermanfaat akan menyelamatkan ummah dari api neraka. Yang kedua, umat Islam yang menjadi guru hendaklah benar-benar ikhlas dalam mendidik keluarga, anak murid dan masyarakat. Yang ketiga, umat Islam adalah yakin bahawa kebajikan dalam mengajar ilmu pengetahuan menjanjikan pahala yang tidak akan terputus walaupun dengan kematian. Bahkan selepas mati sekalipun Selagi ilmu tersebut dimanfaatkan oleh pemiliknya Pahala akan terus mengalir A'udzubillahimina Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun Dan tidaklah kami mengutuskan Rasul-Rasul sebelummu Wahai Muhammad Melainkan dari kalangan orang-orang lelaki Yang kami wahyukan kepada mereka oleh itu bertanyalah kamu kepada orang-orang yang berpengetahuan agama jika kamu tidak mengetahui. Surah An-Nahl ayat 43. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayat wa dhikr hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu samiul al 'alim aquli qauli hadha wa astaghfirullaha al-'azim yadhkurukum اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم